Hukum pembahagian harta pusaka tidak ikut faraid, sah atau tidak? Dengar baik-baik. Allah bahagikan dalam Quran, orang ini 1/8, orang ini 1/6, orang ini 1/4, orang ini 1/2, orang ini 2/3 contoh. Itu faraid Quran. Ulama membenarkan kalau kita nak bahagi sama rata. Tetapi mesti dijelaskan dulu pembahagian mengikut faraid. Kalau faraid ini bahagian awak. Kalau faraid ini bahagian awak. Kemudian kita bersetuju untuk bagi sama banyak, semua waris bersetuju, diharuskan. Faham? Dan mana-mana waris yang tidak bersetuju, dia nak ikut faraid, maka wajib dibagi hak dia. Dan tak boleh dikata orang itu tamak. Kerana dia nak hak dia. Tamak ni dia nak hak orang lain. Kita ramai masyarakat, bila orang tu tak setuju bagi sama rata, dia nak ikut faraid, keluarga dia kata tamak. Bukan tamak. Itu hak dia. Tamak ni hak orang lain pun dia nak. Itu baru tamak. Faham lagi? Soalan seterusnya.